Net beletet. Buka slipper ke net. Buka slipper. Tiga net dua. Ya sudah. Dia punya tinggi berapa? Oh, 103. 5. Oh. 3. Ya. Pacik darah lagi, Det. Oh, ini dia punya tinggi. Satu. Ini dia tadi. Jadi snap dulu sih. Oh, Terus ini. oh 105. Oke, oke. Ke kanan. Lempar kok net.
Madani, salam Sabah Maju Jaya, dan juga salam bulan merdeka kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada pagi ini. Apa kabar semua hari ini? Sehat-sehat? Ada yang sudah cek sudah? Banyak kita ada banyak pameran, kita juga ada banyak booth untuk dari cek mata, kita ada untuk derma darah, saringan kesehatan, berbagai lagi. Oke, jadi semua ini adalah sangat penting untuk kita, dan juga ambillah kesempatan ini dengan sebaik-baiknya. Oke, jadi tuan-tuan dan puan-puan, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan untuk bersama-sama menjayakan program kita pada pagi ini. Terima kasih juga kepada pihak pengajur, terutama sekali daripada unit kawalan penyakit tidak berjangkit ataupun NCD. Begitu juga dengan para penceramah kita, Dr. Nicholas, pakar kesehatan keluarga, dan juga yang telah mengetahui untuk penganjuran program pada pagi ini, Dr. Nurul Nasuha, dan juga semua kaki tangan kesehatan, ketua section, ketua unit yang ada pada pagi ini. Kita berikan satu tepukan gemuruh kepada mereka. Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, penyakit tidak berjangkit ini kalau dulunya kurang, kalau dahulunya saya boleh katakan dalam 30-40 tahun yang lepas kita ini bergelut dengan penyakit berjangkit. Kalau sekarang ini trennya adalah penyakit tidak berjangkit. Penyakit tidak berjangkit ini seperti yang tuan-tuan dan sedia maklum, penyakit tekanan darah tinggi ataupun nama lainnya hypertension, penyakit kencing manis, diabetes. Kita juga ada penyakit kolesterol yang tinggi, hyperkolesterolemia. Begitu juga dengan penyakit kanser, dan berbagai lagi. Ini adalah penyakit-penyakit tidak berjangkit yang utama. Faktor-faktor yang kita tengok penyakit tidak berjangkit ini semakin meningkat adalah disebabkan oleh salah satunya adalah cara hidup kita. Kalau dahulunya kita ini banyak bergerak, banyak menggunakan aktiviti fisikal, tapi sekarang ini kita sudah banyak kemudahan. Kita nak basuh baju pun, cuci pakaian sebagainya, kita menggunakan mesin basuh. Kalau dahulunya kita kena pergi di bawah air pipe dan sebagainya, pergi ke tepi sungai sebagainya untuk mengangkut segala beban-beban ini untuk dicuci di faktor pemakanan. Yang saya rasa tuan-tuan dan puan-puan pun sedia maklum. Begitu juga dengan penyakit tidak berjangkit yang lain, darah tinggi dan kencing manis. Begitu juga dengan obesity. Kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, saya mungkin orang yang tidak sesuai untuk menyampaikan nasihat-nasihat berkaitan dengan penyakit tidak berjangkit ini. Tetapi ini adalah nasihatnya kepada kita semua, termasuk saya juga, untuk kita sama-sama menjaga kesehatan. Kalau ada yang obesity itu, yang penting ini adalah usaha. Kadang-kadang dalam pertengahan kita ini untuk mengurangkan berat badan, kita sentiasa tidak dapat konsisten. Ini adalah cabaran-cabaran utama yang kita hadapi. Begitu juga dengan penyakit kencing manis. Penyakit kencing manis ini tuan-tuan dan puan-puan, gula. Kementerian Kesihatan Malaysia telah melancarkan perang ke atas gula. Perang ke atas gula ini adalah untuk kita menyambut cabaran untuk mengurangkan
kadar pengambilan gula, kurangkan gula secukupnya. Kalau tidak ada, lagi bagus. Betul kan? Jadi saya harap tuan-tuan dan perempuan menerima juga saranan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia untuk sama-sama kita perangi gula. Banyak dalam makanan kita, begitu juga dalam minuman kita. Jadi semua ini telah menyumbang kepada peningkatan penyakit tidak berjangkit. Tuan-tuan dan perempuan, kalau kita tengok di Malaysia ini, penyakit diabetes ataupun kencing manis di kalangan dewasa sekarang ini sudah mencecah 15%, yakni kita boleh katakan dalam 10 orang di sini dalam 10 orang di sini kita ada 2 orang yang ada diabetes. Dan juga daripada 10 orang tersebut ada lebih kurang dalam setengah tidak mengetahui mereka ini ada diabetes ataupun tidak. Sebab itulah kita ada program seumpama ini untuk kita mengambil peluang cek ataupun membuat saringan kesihatan kita supaya tindakan awal, rawatan awal tersebut boleh diambil. Itu tidak termasuk lagi dengan darah tinggi. Darah tinggi ini persentase ataupun prevalence pengidapnya adalah lebih tinggi lagi daripada kencing manis. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan ambillah kesempatan daripada program kita pagi ini untuk bertanyakan kepada yang pakar informasi-informasi yang penting supaya kita menambah ilmu pengetahuan dan juga mengambil iktibar, mengambil tindakan untuk kita mengubah hidup kita ke arah yang lebih sehat. Jadi saya tidak ingin berbicara panjang. Kita ada pelbagai aktiviti yang menarik pada sepanjang pagi ini, dan sekali lagi saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua yang terlibat, tuan-tuan dan perempuan yang datang pada pagi ini, dan juga semua kaki tangan kita, kaki tangan kesihatan, begitu juga dengan rakan kita dari hospital yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Dan dengan itu saya dengan penuh takzimnya ingin merasmikan Camp Diabetes dan Kempen Kesehatan 2024 pada 24 Ogos 2024. Sekian, terima kasih. Kilang insulin ini untuk kurangkan gula dalam badan. Tapi semakin tua, umur semakin meningkat, kilang itu kurang sudah hasilkan insulin. Dan untuk orang yang suka makan manis masa muda, zaman muda, minum makan tidak terkawal, jadi insulin pun habis digunakan. Masa itu dia akan datanglah kepada kita dengan masalah kencing manis. Ini ialah pankreas kita dalam badan. Ini adalah normal, ini adalah orang yang ada kencing manis, di mana insulin semakin kurang sudah dan menyebabkan diabetes. Gula sini sangat banyak, tidak keluar, tidak boleh dipakai. Tapi orang yang normal, insulin dia banyak, so gula dia boleh kurang.
Kalau kita tengok sini, apa akan berlaku dengan gula dalam badan kalau tidak dipakai? So dia akan simpan di sini depan. Nampaklah perut dia buncit sikit. Yang lelaki nampak macam mengandung juga. Kalau perempuan banyak lemak di depan. Jadi semua lemak ini kumpul sebab gula dia tidak diproses, dia simpan sendiri tangki dia. Okay, tangki sini ya. Dan akan jadi poroi. Gumuk orang cakap. So apa tanda-tanda kencing manis? Saya rasa semua pun tahu kan kencing manis. Apa tanda yang kamu nampak? Satu, cepat penat, letih. Lepas tu haus. Ini haus lain lah. Haus yang minum air, bukan haus yang kuat. Okay, suka makan banyak. Kerap Nah, kena ni. Buka. dalam badan. Lepas tu kerap rasa kebas tangan dan kaki. Sebab ada masalah urat sedang Ini kena buka. dan akhir sekali berat badan dia turun mendadak. Loh sini. Jadi apakah paras gula ideal dalam darah? Berapa gula? Sini kita ada stesen cek gula untuk warga nanti siapa yang sakit gula boleh cek. So selalu kalau kamu datang jumpa dengan doktor, kita akan bagi tahu apa tu HbA1c. Apa maksud HbA1c? Okey, contoh. Berapa penggunaan duit kita sehari? Setiap hari kamu kirakan berapa kamu guna? RM5, RM10. Kirakan kau kumpul sampai 1 bulan kan? Tengok berapa jumlah yang digunakan dalam sebulan. Baru kau tahu gaji kau cukup kan tidak? Betul? Betul kan? Jadi untuk dokter kita tengok berapa paras gula yang dikumpul dalam badan setiap 3-4 bulan. Jadi kita akan tengok bacaan ini, HbA1c. Setiap pesakit kencing manis, setiap kali kamu datang, doktor akan bagi tahu gula kamu tinggi atau rendah berdasarkan purata gula. Ini HbA1c. So kurang daripada 6.5 bagus. Tapi kita tengok julat umur. Kalau warga berumur, kita tidak ketat sangat dengan bacaan dia. Kita akan ambil purata 7 ke 8. Okay? Kalau orang sehat 6.5 ke bawah, dan kalau warga tua kita ambil 7 ke 8. Ini ialah bacaan HbA1c. Dia lain daripada gula yang kamu cek di kaunter-kaunter. Okay. Kalau nak tengok gula yang kamu cek di kedai di klinik yang cucuk jari itu, kita akan ambil bacaan di sini 6%, jadi gula normal 7. Kalau 7 ke 8% mesti kurang daripada 10. Jadi untuk warga tua, gula yang paling cantik setiap kali datang klinik mesti kurang daripada 10. Kalau untuk orang sehat kurang daripada 7. Faham tak? Hari ini saya akan bagi ceramah pasal kencing manis saja. Minta maaf lah sebab kita datang ni nak bagi kesedaran, nak bagi pengetahuan sikit pasal kencing manis. So, pasal kencing manis, radio tidak banyak beritahu, TV tak bagi tahu. Drama Korea saja selalu yang ada. So, hari ini saya bagi tahu pasal kencing manis. Bersabar saja 10 minit. Okay? So, kalau kencing manis tidak terkawal, apa berlaku? Mata rosak, buah pinggang rosak, sakit jantung, stroke, selalu darah sumbat dan kebas kaki, luka semua. Okay, kebaikan kalau HbA1c kurang, bacaan dia kurang. Kalau 1% saja, 1%, risiko serangan jantung, masalah jantung, masalah saluran darah semua boleh berkurang dengan pengurangan hanya 1% saja. Okay, ini lain kurangan, bukan tambah naik nanti 7% begitu. Kurang 1%. Kita mau kurang, kita tak mau tambah. Okay. Kejap. Okay, apa tu gula? Gula tu adakah Milo, mie kah, roti kah, teh tarik kah? Gula itu terdapat dalam makanan, minuman semua pun ada.
Jadi kalau kita sarankan makanan yang sehat, kita pakai konsep ini. Suku separuh. Suku protein, ikan, daging, suku nasi, dan separuh buah-buahan dan sayur-sayuran. Betul adik, betul tu. Apa ni adik? Adik boleh jawab apa ni? Betul. Apa lagi buah kau nampak? Kenneth. Sayur. Ikan apa? Kenneth. Bos duduk Kenneth. Ikan apa? Adik tahu kan? Ikan masin. Bukan ikan masin. Bos duduk Kenneth. Ikan goreng. Ya. Okey. Cara masakan yang paling bagus untuk kurangkan gula, kamu hadkan digoreng dan makanan tinggi lemak. Makanan yang berasaskan kelapa, minyak sawit, lemak haiwan, mentega, margarin, minyak sapi, pasir semua ada lemak tinggi. Jadi paling bagus kamu fokus panggang, bakar atau dini supaya tu gula semua terbakar, protein kurang. Okey. Okey, lepas tu pengurusan kencing manis. Satu, kita jaga makan. Dua, buat senaman. Tiga, makan ubat lah kalau jumpa dokter. Dan pengurusan stres. Berapa orang yang ada buat senaman tadi? Siapa yang ada buat senaman tadi? Ada kan? Tapi siapa pesakit kencing manis yang ada buat senaman? Kenapa? Sebab kesedaran tak bagus. Kan, semua yang sehat saja buat senaman. Jadi yang kencing manis sepatutnya kamu buat senaman lah. Berat badan paling penting. Sebab kita tahu gula tu terkumpul, dia akan simpan dalam tangki badan. Jadi kalau kurang berat badan, risiko kencing manis boleh kurang juga. 1 kilo senaman buat 3 sampai 5 kali seminggu. Intensiti sampai berpeluh. Tempo kurang kurangnya 20 minit macam tadi. Dan jenis paling bagus ialah aerobik. Kenneth. Bos lipat. Untuk pesakit kencing manis, terutamanya mereka yang pakai insulin. Rawatan insulin sebab dia tahu gula kau tinggi, utamanya kau orang bagus ke tidak. Kerap kali pesakit kencing manis datang, kita minta cek gula 4 kali sehari. Tapi kita harap itu bacaan yang jujur kan. Kalau tak ada buat, dan bagi tahu tak ada buat. Kalau ada buat, dan tulis di sana. Okey, apa itu pra-diabetes? Di mana pesakit bukan kencing manis, tapi paras gula sedang naik. Adakah jenis diabetes yang berbeza? Ya, ada 3 jenis diabetes yang berbeza. Satu, di mana kurang insulin. 2, disebabkan faktor badan, maka gemuk sedikit, insulin tidak aktif. Dan yang ketiga ialah orang yang mengandung, di mana mengandung menyebabkan kencing manis. Okey, ini yang paling penting. Sesiapa yang ada tanda-tanda susut berat badan terlampau, kerap kencing, selalu dahaga, kurang tenaga, tiada semangat, kebas kaki, kabut mata, kencing berbau manis. Pernah tak kamu makan durian, lepas tu kencing berbau durian? Pernah? Minum kopi, lepas tu kencing berbau kopi, Nescafe begitu. Betul kan? Jadi apa yang kamu makan dalam badan, dia akan keluar dari kencing. Jadi kalau banyak buah, durian, tarak, sedikit kencing pun ada bau. Kalau kencing manis, kencing banyak semut di sana. So siapa anak-anak yang selalu cuci tandas, nampak banyak semut di tandas itu, kalau ada ahli keluarga yang kencing manis, sebab kencing dia banyak gula. So semut akan tertidur dia akan terban. Oh, okey. Anak Oh, dia sudah makan tu. Kita pernah makan. Kita tengok dulu. Kita Okay, thank you. Semua hari ini makanan sehat kan? Makanan sehat kan? Kita sediakan makanan sehat hari ini ya. Jadi kita ikut kategori umur. Umur muda
dari umur sampai tua. Umur budak paling banyak pakai tenaga 2000, ini perempuan. Sebab mereka aktif, lari, jadi mereka perlu makan banyak sikit. Sebaliknya untuk mereka yang umur 65 tahun ke atas, boleh makan separuh nasi mereka. Umur yang meningkat boleh makan separuh makanan tadi yang disediakan. Manakala budak ambil satu bungkus, bolehkah makanan sehat? Jadi kalau di rumah orang tua makanan tak perlu makan banyak, sebab dia tak pakai banyak tenaga pun. Macam tadi pun tak datang aerobik, tak bersenam, cuma budak saja kan. Jadi mereka pakai banyak tenaga, mereka perlu makan banyak sikit. Dan sebaliknya untuk lelaki sama juga cerita. Bukan buat pakai lagi dan tenaga, makan banyak sikit. Warga emas kurang. Okey, saya tunjukkan contoh sarapan pagi yang ideal, yang semua orang nak kalau boleh. Kalau sarapan pagi makan vodka, minum susu, itu budak, semua budak minum susu pagi kan? Kan minum kopi. Siapa minum susu pagi? Budak. Siapa? Siapa minum kopi pagi? Budak ada? Ya ada. Siapa minum jus pagi? Ada budak minum jus pagi? Ada? Siapa minum cola pagi? Ini. Jadi kalau ini yang sehat, kalau budak untuk pembesaran susu, tapi untuk makanan tengah hari, kalau boleh kita kurangkan nasi tapi sayur-sayuran lah. Okay? Dan untuk makan malam, kita tambah nasi, ikan semua. Okay, kalau di Malaysia, ini Malaysia punya, tadi itu orang putih, jaga ajar kita untuk jaga kesihatan. Jadi Malaysia pagi makan kuih, tengah hari makan petang, minum petang, semua pun ada kuih. Jadi cuba kita tengok sini bacaan dia. Ini nombor ialah bilangan sudu gula. 1 sudu gula, 2 sudu gula, ini ialah minuman bergas. So satu gelas dia ada 8 gula, 8 sudu gula. Kalau untuk jus dia ada 5 sudu. Kalau untuk kuih ini saja 10 sudu, 1 biji yang kecil. Jadi gula tinggi ya. Sambal tiada gula. Oke, teruskan makan sambal. Oke, coba kita tengok kalori. Kalori yang tadi saya katakan, berapa tenaga yang diperlukan, dan kita ambil makanan untuk seimbangkan. Kalau tak cukup tenaga kan, tak cukup tenaga, kita tengok berapa yang kamu makan. Contohnya, kalau minum 1 teh tarik, sudah 200. Oke, saya bagi contoh. Tadi kita exercise, menari 20 minit tu, coba teka berapa kalori. Dan tadi semua orang menari di depan sini, berapa kalori? Itu 200 saja. 200 kena bakar tu lemak. Jadi kamu minum 1 teh tarik pun tidak habis bakar. Siapa yang minum 2 gelas teh tarik pun kena 2 kali ganda exercise macam tadi. So itu penting kan? Jadi kalau kita paham ini konsep, berapa yang kita makan, berapa tenaga, berapa gula, kita tahu berapa yang kita perlukan dalam sehari. Oke, contoh, kalau tengok sini, bihun goreng 500 kalori. Jadi selalu pagi nanti yang datang jumpa saya awal pagi gula tinggi. Saya tanya makan apa? Mie goreng saja. Mie goreng, betul. Mie goreng pun belas-belas gula naik. Betul kan? Betul. Selalu saya tanya itu, awak pakai makan apa? Kenapa gula tinggi? Mie goreng. Dia tidak tambah gula, tidak letak apa-apa, cuma goreng saja. Pun boleh 500. So gula dia belas-belas. Yang paling tinggi mamak lagi goreng. Sebab dia ada perenca semua di dalam. So dia tinggi sikit gula dia. Oke? Kalau saya tarik mie goreng tinggi ya gula, ingat kan? Kalau jumpa dokter bagus jangan makan mie goreng dulu, nanti gula naik. Nanti banyak kena tanya, kenapa tinggi? Oke, belakang ini saya tunjukkan gambar ya supaya semua tahu.
Ini yang digoreng 510. Tingginya 2 kali ganda punya teh tarik. Nanti kita untuk pesakit kencing manis kita ada setiap stesen sini ada stesen pemakanan di mana kamu boleh tanya makanan ini gula tinggi kan tidak kue apa buah apa. Kedua mangga itu 67 satu biji. Jadi kalau kau makan 3 biji dia lebih kurang sama dengan satu teh tarik sudah. Jadi kalau untuk kencing manis cuma kan separuh cukup lah nak rasa saja kan. Kalau makan 3 biji ya tinggi itu gula untuk mangga. Durian saya tidak masuk kan. Durian banyak jenis, saya tak tahu mana satu. Oke, pisang goreng paling biasa. Satu biji pisang goreng 129. Satu biji saja. Jadi kadang-kadang pesakit pengen tahu Pak, pisang goreng berapa biji? 3 biji, tapi gula belas. Sebab apa? Sebab pisang goreng dia ada tepung, dia ada gula, pisang sendiri dia ada gula, dan tambah lagi proses goreng itu minyak, so semua kan tinggi. Jadi kalau nak pisang goreng, tolong kurang kanan 129. Bubur itu tinggi. Sebab apa? Sebab dia banyak nasi dalam bubur tuh. Kalau nak kurangkan bubur, gula dia, you masak dengan air yang banyak. Lepas masak kau buang tu air, dia akan kurang separuh. Oke? Tapi kalau budak yang terbantuk tidak cukup berat, kurus, maka bubur banyak sikit. Boleh tambah berat. Oke, coba kita tengok kopi. Kopi ya. Kopi yang kosong, kopi kosong tiada gula. Kalau tiada gula, memang 1 kalori saja. 1. Tapi sini semua orang suka letak susu. Iya. Tiada letak gula, tapi ada letak susu. Jadi dengan 1 susu pun kalori itu akan naik tinggi itu 190. Kalau hampir 200. So gula akan naiklah kalau kau cek. Jadi kalau hari-hari minum kopi dengan susu, memang gula tidak akan turun. Paham? Paham? Jadi siapa yang tinggal dengan cucu, anak semua, kalau buat satu teko besar, semua letak susu, jadi itu pakcik-pakcik semua pun tinggilah gula dia. Bagus untuk budak, tapi tidak berapa bagus untuk mereka yang kencing manis. Jaga dengan susu, susu dia akan naikkan ke gula tinggi. Ini ialah teh tarik, minuman kegemaran semua. Kalau minum di luar mesti order, tapi di dalam teh tarik macam mana you kurang pun, kurang gula tak kurang gula, dia tetap tinggi kalorinya 140. Oke, contoh-contoh minuman yang kamu boleh order di kedai: teh tarik, teh ais, teh limau, teh ais limau, Nescafe ais, kopi ais, Melo ais. Melo tu memang tinggi ya. Melo dengan teh ais, semua tinggi tu. Jadi untuk budak kalau mau aktif selalu lapar. Okay. Duduk sini. Tapi untuk warga masih manis Ini kali ya. yang kosong lah, jangan gula. Oke, kalau kita tengok kuih-kuih di sini, ada satu yang selalu jual di Papua. Ada satu. Tapi mana satu paling sedap? Sabit ini tengah, tak ada itu pemanis. You akan rasa tidak biasa, you kena cari. Jadi sebaik-baiknya kita elakkan daripada semua itu. Bukan tidak boleh, tapi you akan ada nafsu, tidak akan hilang. Tapi yang itu tidak ada uang, nanti balik-balik mau manis saja. Oke, itu saja untuk ceramah saya hari ini. Terima kasih semua. Tolong jaga badan, kurangkan gula dan mie goreng, teh tarik, campuran yang paling enak. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas dan juga kita ada
Ini Kenneth. Nih. Nah. Wow. Sini, Kenneth. Wow.
bukti kita. Maka tadi dugaan itu lah saya pergi sini, pancut kereta saya di sana di Kampung Brunei. Saya pesan-pesan kita itu, dong jalan. Dugaan. Kenneth tulis oke. Kenneth K I Jangan keluar garisan, boy. Kasih warna. N I T H. Oke. Tapi sudah. Ini Kenneth. Jap. Macam kurang oh. Kenneth mau tolong kau Kenneth, pos sendiri lah. Iyalah, Pat. Mana no. Ini nih, mana yellow? Ini kah yellow? Ah, sini. Ini. Belum habis tuh. Macam mana mau menang? Habis. Ini, ada lagi. Sekejap. Ah. Ini. Oh, ini kali. Ini. Oke. Oke, sudah? Siap, sudah? Iya, setayang. Ini. Sini Kenneth. Nah. Tengok Kenneth. Tengok. Ini si Kenneth. Nah. Tengok Kenneth. Wah, tengok. Oke. Kenapa Kenneth? Makanlah. Duduk.
Nah, ini. Kalau host cerita yang ini minyak-minyak sama banyak hidup mereka unsur sudah masuk. Penyerahan sudah berlaku. Sebab kalau yang sampai ini masih kira-kira sudah oke, kita boleh kontrol, kita boleh kontrol tidak. Tapi kalau sudah makin terus pendarahan, biasanya kita akan angkat limit, kita akan tunjuk untuk memberikan pendarahan sebelum kita hilang buka. Nah, itu tujuannya untuk cek mata supaya kita boleh kawal kita punya penglihatan daripada penyakit. Untuk pemeriksaan ini tujuan utama, tetapi kita sudah kadang-kadang yang kencing manis ini yang sudah berusia, yang sudah lanjut usia kan. Kadang-kadang bila kami buat pemeriksaan, ada juga kami akan jumpa yang kuning, yang macam kuning saja, yang macam makanan kadang sudah nampak, yang sudah nampak, yang ini kita pakai katarak. Pernah dengar katarak? Katarak ini kantong matanya di dalam jernih. Kalau ibarat pintu kereta, selain kereta yang lama sudah kuning-kuning, kereta yang baru ini jernih, boleh nampak pintu di dalam. So yang katarak itu yang begini, dia nampak lihat di luar, kita mau teropong pun dah nampak jernih sudah, langsung dapat pintu di dalam. Untuk yang macam ini memang kena rawat katarak ini. Karena rawatan katarak memang kena pembedahan untuk buang rantai yang sudah rusak. Ya. Untuk pembedahan, barulah kita boleh buat pemeriksaan untuk kencing manis. Kenapa yang daripada Western, daripada Pesantren kita suruh pergi Mekahkot? Mission yang ini untuk di daerah Pokot hanya ada di Mekahkot, hospital pun tiada. Nah, untuk Kuala Penyu hanya ada di Mekahkot dan untuk Pitang hanya ada di Sidumit. Jadi untuk 3 kawasan ini ada 3 sahaja. Sebab kita akan datang ke hospital dan termasuk jauh lah kita antar. Okay? Cuma harap-harap akan datang setiap klinik itu ada sendiri. Okay? So untuk seterusnya kita buat pemeriksaan pertama. Okay? Coba dengar. Nanti nampak lagi ada sudah rekod, nampak yang ada suruh. Sementara sudah datang sini terus kita. Terus cek lagi. Aku ke Jamban dulu. Oh no. Kenneth, sini Kenneth. Kenneth, gambar Kenneth. Gambar Kenneth, gambar. Enggak, ke sini Kenneth. Nah. Kenneth. Seterusnya Syarif Syafizi bin Syarif Awalon. Okey. Sini Kenneth. Wah. Yeah. Ezekiel Lawrence. Wah, apa wow? Oh dapat. Wow. Ada lagi Kenneth.